Bercakap berkenaan P2P method, kalau you tanya apa tu P2P, P2P tu istilah sikatan untuk peer-to-peer. Untuk korang mudah faham, korang kena tahu dulu konsep C2C, iaitu customer to customer, iaitu proses jual beli antara you dengan saya melalui centralized platform macam Lazada, Shopee, eBay. Kalau you nak beli barang dekat centralized platform ni, akan ada charge ataupun management fee dan duit untuk keluar masuk akan dikontrol. Sebab tu bila beli barang dekat Shopee, you kena bayar dekat Shopee dulu. So you boleh lihat dekat sini, duit tu bukan direct masuk kepada seller tau. Bukan direct masuk kepada account bank seller. Bila duit tak direct kepada seller, maksudnya ada third party yang terlibat dalam transaksi tu. Ada orang tengah, middleman. Bila customer ataupun you klik button release payment, barulah kata duit tu diriliskan kepada seller. Dan seller tu boleh withdraw duit tu masuk ke dalam account bank lah. Kalau P2P, peer-to-peer, dia punya term ni selalu digunakan untuk digital product macam file, music. Sebagai contoh, you guna Bluetooth phone yang tak ada centralized platform, direct terus antara phone you dengan phone saya untuk hantar file ataupun music. Jadi tak ada third party dekat situ. Hanya you dengan saya je terlibat dalam transaksi itu. Kalau untuk crypto, ada feature P2P market dekat centralized exchange. Walaupun menggunakan centralized exchange, centralized exchange tak terlibat pun dalam urusan transaksi itu. Sebab tu, jual beli crypto melalui P2P market selalunya tak dikenakan charge, free je. Sebab tu, kalau you perasan, bila you beli crypto melalui P2P method, you kena transfer duit ataupun bank in ke dalam account bank orang lain. Bukan bank in direct ke centralized exchange. Sebagai contoh, bukan direct bank in kepada hobi, bank in ke account bank orang lain. Bermaksud duit tu direct terus masuk ke dalam account seller atau buyer tu tanpa ada third party. Yang ada charge macam beli crypto dekat Luno, deposit lah, itu bukan P2P method. Sebab you beli daripada Luno, bukan daripada saya. Sebab tu you bank in dekat Luno, bukan direct dengan saya. So bukan melalui saya akan ada middleman orang tengah yang uruskan transaksi tu. Sebab tu Luno ada management fee, sebab dia bertindak sebagai orang tengah yang tolong belikan kripto untuk you. Sebab tu saya lebih suka untuk beli kripto melalui centralized exchange, melalui P2P market sebab tak ada charge. So hari ni saya akan ajar korang cara untuk beli kripto melalui kaedah P2P, peer-to-peer method dekat centralized exchange dengan selamat. Menggunakan exchange hobi yang merupakan antara exchange terbaik dalam dunia. Sebelum tu, kalau korang belum kenal saya, nama saya Mr. Lukman. Korang boleh follow TikTok saya, Belajar Kewangan, atau follow Instagram saya, Mr. Lukmanul, or join je channel Telegram saya, Belajar Digital Asset. Dan korang jangan lupa pula untuk subscribe di channel, at least bagi motivation untuk saya untuk create another education video untuk korang. As you can nampak, saya memang explain detail berkenaan industri crypto. Kalau macam tu, jom kita masuk ke bahagian tutorial. Okey, kita akan go through dulu berkenaan tutorial macam mana cara untuk kita deposit duit ke dalam account exchange Hobby Global melalui P2P method. Okey. So before korang boleh beli digital asset sama ada Ethereum ke, Ripple ke, Dogecoin ke, Shiba Inu ke, korang nak beli digital asset tu kan. Maksudnya korang nak trade lah. Korang kena deposit dulu modal ke dalam account exchange Hobby Global. Okey. So untuk deposit modal ke dalam account exchange Hobby Global, kita akan gunakan method P2P. So macam tu saya terus tunjuk je tutorial. So korang buka je account exchange Hobby Global. So bila sampai dekat sini, korang klik dekat bahagian trade. After that korang klik dekat bahagian fiat. So dia akan keluar macam ni lah. Okey. So kalau korang perasan dekat atas ni akan ada 3 kolom ataupun bahagian. Yang pertama adalah quick, yang kedua adalah deposit, yang kedua adalah P2P. Okey. Kita tak akan guna method deposit. Kita akan guna method sama ada P2P ataupun quick. Untuk permulaan, saya akan explain dulu berkaitan method quick. Dalam method quick ni, korang boleh deposit minimum RM60. So bersamaan dengan $13 lah. Tapi sejujurnya, saya sarankan korang deposit atas daripada $50 lah. Lebih kurang dalam $200 lebih lah. So kalau tengok kat sini, kalau $50 pun, so dalam $216.40. Sebab apa? Untuk beli digital asset crypto, dia ada minimum purchase tau. Kadang-kadang kalau korang nak beli digital asset dengan modal RM10, tapi dia tak boleh nak execute order tu sebab harga untuk digital asset tu terlalu mahal. Sebagai contoh, kalau korang tak percaya, saya tunjuk kat korang. Sebagai contoh, korang nak beli digital asset Bitcoin dengan modal 3.9, lebih kurang $4 lah. So bila korang klik dekat sini, korang akan perasan order total cannot be lower than $5. So maksud dia ada minimum untuk jumlah yang korang boleh beli. Sebab tu saya tak galakkan untuk korang deposit rendah lah.
So that's why beta modal RM200 ke atas lah. Dan of course lah, untuk pelaburan kita tak akan gunakan duit keperluan, kita akan guna duit lebihan saja. Before korang nak deposit ke dalam exchange OB Global, korang kena set up dulu maklumat account bank untuk korang deposit. Dan kalau korang nak deposit ke dalam exchange OB Global, waktu korang verify tu, sebagai contoh guna IC korang kan, maklumat dekat account bank, nama kena sama dengan maklumat IC yang korang guna untuk verify tu. Sebagai contoh, kalau korang verify guna korang punya IC tapi nak deposit guna akaun syarikat, tak boleh. Dia kena guna akaun personal you. Ataupun korang verify guna korang punya muka atau korang punya maklumat tapi korang nak deposit menggunakan akaun bank adik ke akaun bank parent ke, tak boleh. Kena guna akaun bank you juga. Maklumat kena sama. Kalau tak, nanti akan ada problem. So untuk setting maklumat akaun bank tu, korang boleh klik dekat sini bagi tambah. So korang klik dekat sini payment method. So korang klik add, okay. Klik dekat bahagian bank transfer. Dan korang masukkan nama korang, nama nama bank, address bank dengan account number lah. Pastikan maklumat ni betul dan korang tak silap lah. Kalau korang silap, nanti duit tu masuk ke account bank orang lain pula. Okay. Lepas korang settle isi maklumat ni, korang boleh klik save. Dan dia akan keluar macam ni lah. Bank transfer activated. Ni sebagai contoh. Okay. So korang klik back. Okay, sebagai contoh korang dah deposit dengan nilai dia RM200 lah. Okay. RM200, so korang akan dapat dalam $46 lah. Okay. Ataupun korang nak fixkan, sebagai contoh korang nak bagikan dia $50, so korang klik dekat bahagian USDT ni dan korang ubahkan dia kepada $50. Okay. So dia akan auto terus beritahu harga, which is harga dia $216.10 lah. So dekat quick ni korang boleh klik P2P. So dekat sini korang boleh klik place an order. So dia akan keluar macam ni. So apa yang korang kena buat, klik dekat sini untuk chat. Korang baca semua instruction yang dia bagi dan korang boleh type dia, contohnya macam ni lah. So lepas korang check dekat dia, korang back balik dan korang kena back in dekat dalam account bank ni lah. So korang kena buka account bank dan pastikan transfer amount ni sama jumlah dia waktu korang nak transfer dekat dia. Dan pastikan waktu korang nak transfer tu instant transfer, dan dekat bagian reference tu korang boleh tulis paid ataupun korang punya username lah. Dan lepas korang buat payment, korang boleh klik I have paid. Okay, dan korang klik dekat sini. Dan after that korang klik confirm. Dalam masa yang sama juga, korang boleh klik dekat bahagian chat untuk korang hantar gambar kata bukti kata korang dah bayar lah. Okay, dah tu masuk ke dalam account $50. So korang boleh back. So nak tengok rekod transaksi tu, korang boleh klik dekat atas ni, dekat tanda kertas ni, dan korang akan tengok korang dah buy sebanyak $50 yang $216 tu, $216.30 tu. Ni masuk bukti kata korang dah belilah. Okay. So untuk tengok duit yang korang dah deposit tu, korang boleh back, back, dan korang klik dekat bahagian asset. After that korang klik dekat bahagian dekat sini. Sini. Okay. Dan korang pergi dekat bahagian fiat. Dan kalau dia keluar macam ni, apa yang korang kena buat, korang kena klik tanda mata ni untuk tunjukkan jumlah. Sebab sekarang dia tengah hide kan, dia tengah sembunyi. So korang klik dekat sini, dia akan tunjuk jumlah dia. Okay. So sekiranya amount dia kosong, apa yang korang kena buat, korang kena klik dekat bahagian USDT. Dan korang akan nampak dekat sini ada record transfer out $50 complete. Dan korang klik dekat sini lagi, dia dah auto pindah daripada fiat masuk ke spot account. So korang boleh check dekat spot account. Korang back, back. So korang back dan korang klik dekat bahagian spot. Okay. Dan korang klik dekat bahagian USDT dan korang klik port fund. Okay. So supposedly ada amount dekat sini lah. Okay. Yang dah masuk. So ni adalah bukti lah, kata dah masuk $50, dah masuk ke dalam saya punya wallet. Okay. Okay, kalau korang nak tahu, korang tak boleh nak trade selagi korang tak transfer duit daripada fiat wallet tu masuk ke dalam port account. Sebab apa? Wallet yang dekat fiat ni, tujuan dia adalah untuk deposit dan withdraw untuk P2P market. Untuk korang deposit daripada account bank masuk ke dalam account exchange OB Global, ataupun daripada account exchange masuk ke dalam account bank. So tujuan dia dekat sini je, dekat fiat ni. Okay. And then salah satu cara lain untuk korang deposit duit masuk ke dalam exchange hobi, korang boleh menggunakan method P2P. So korang klik dekat sini, dekat bahagian trade, dan korang pergi dekat bahagian fiat. Okay. So kat sini korang akan perasan ada quick dengan P2P. Kita dah settle berkenaan dengan quick. Saya akan tunjuk pula untuk tutorial berkenaan dengan P2P. So korang klik dekat bahagian P2P. Okay. Dan untuk pengetahuan korang, sebagai contoh kalau korang tak tahu korang punya username tu dekat mana, korang boleh klik dekat bahagian tanda tambah ni dekat sini dan korang pergi dekat bahagian trading setting. Okay. So dekat sini korang akan perasan korang punya nickname, ini is korang punya username lah. Okay. Untuk transaksi deposit ataupun withdraw, saya enablekan untuk Google Authenticator, dan korang boleh setting juga untuk trading password. So untuk method P2P, kita back. Kalau korang perasan dekat sini, semua ni adalah seller. Dia orang sedang menjual USDT.
Okay, sebenarnya kalau korang nak beli Bitcoin kat sini pun boleh direct beli Bitcoin, ataupun korang nak direct terus beli Ethereum ataupun HOB token, EOS, Ripple, boleh je dekat sini, tak ada masalah. Tapi selalunya saya akan gunakan, kalau before saya beli crypto, saya akan beli stablecoin dulu, which is HUSD ataupun USDT, sebab harga dia sama dengan USD dollar, dia tak berubah. Okay, kalau Bitcoin kita tahu harga dia naik turun dan berubah kan, Ethereum pun harga dia naik turun berubah kan. Sebab tu saya akan beli dulu stablecoin dan saya akan tunggu untuk position yang terbaik untuk saya beli crypto, contohnya Bitcoin ataupun Ethereum, pada harga yang murah. So korang tengok dekat sini, semua diorang tengah menjual USDT, sebab saya klik dekat bahagian USDT. Okay, so kita as pembeli, kita nak beli dengan diorang lah. Sebab tu kita klik button buy. Okay, ada buy dekat sini, buy buy buy, kita nak beli dengan diorang lah, diorang tu jual dekat kita, kita nak beli dengan diorang. Kalau korang tengok dekat sini, ada nama dia dekat atas ni, Mufo Crypto, Quick Trade, Adik Manis. Okay, so kalau korang tengok dekat sini, dia ada quantity. Contoh dekat Mufo Crypto ni, dia ada quantity dengan limit, dan dekat bawah tu korang akan perasan ditulis bank transfer. Okay, so sebenarnya korang boleh deposit dengan cara-cara lain. Okay, sebagai contoh, korang klik dekat bahagian payment method, so korang boleh bayar menggunakan Touch and Go. Tapi untuk mudah, saya akan klik all dan saya akan perhatikan dekat bawah ni, pastikan bank transfer. So bank transfer lah, semua bank transfer. So kalau korang tengok dekat sini, dia tulis restricted, so korang tak boleh belilah dengan seller ni, korang kena cari seller-seller yang lain lah. Dan untuk tengok seller mana yang patut korang pilih, korang kena tahu dulu jumlah berapa banyak korang nak deposit ke dalam account at Senior Hobby. Sebagai contoh, korang nak deposit modal korang adalah RM200. Okay, so korang tak boleh klik dekat bahagian Mufo Crypto, disebabkan limit yang dia minta minimum RM2,000. Sama juga untuk Quick Trade, dia minta minimum untuk korang berurusan dengan dia RM2,000. Adik Manis, dia beritahu kata limit RM100. Yang ni boleh. Sebab apa korang nak deposit RM200 kan? Dia kata limit dia RM100 ke RM600. Okay, so RM200 tu dalam range antara RM100 ke RM600. So korang boleh beli melalui Adik Manis. Yang ni contohnya yang lain-lain tak boleh lah, RM1,000. Yang ni boleh. Sedaga kripto boleh, RM147. Okay, dan kalau korang nak tahu lagi bawah, dia punya rate dia lagi mahal lah tengok. Atas 4.328, bawah semakin mahal lah, 4.329, 4.330. So usually kita akan beli kat bahagian atas ni lah, orang yang menjual murah. Okay, sebagai contoh Adik Manis ni dia jual murah 4.327 berbanding harga yang bawah tu, so kita akan beli dengan dia lah. Okay, so korang klik buy. So korang baca dulu instruction yang dia bagi dekat atas ni, dan apa yang korang kena buat, korang masukkan jumlah amount. Sebagai contoh, saya nak deposit RM150. Sebagai contoh RM150. Okay, saya dah akan dapat dalam $34.66 lah. Okay, dan after that saya akan klik order. So modal saya RM150 je. Okay, apa yang saya kena buat, saya kena buat payment dulu dekat dia. Tapi before saya buat payment, saya akan bagi tahu dekat dia, saya akan check dia on the way payment. Okay, after that saya akan click back. Dan apa yang saya buat, selalunya saya akan tengok sini order number, saya akan copy order number ni. Okay, dan saya akan click pay now. So dia akan keluar macam ni, dan saya akan terus buat payment lah dekat dia. Okay, okay, dan kalau korang back kat bahagian chat, korang kena baca dulu instruction dia, dan korang akan perasan dia beritahu kata dekat bahagian reference tu, dia minta untuk kita masukkan nama ataupun nombor phone kita lah. Okay, saya masukkan saya punya nama lah. Okay, sebab kadang-kadang ada yang minta untuk order number, ada yang minta untuk korang punya username. Okay, username macam tadi lah, korang boleh tengok untuk dapatkan username. Kalau korang nak dapatkan korang punya order number yang tadi tu, yang saya copy tadi tu. Okay, dan lepas korang dah bayar, korang klik kat sini, I have paid. Okay, dan klik kat sini, tick, dan korang klik confirm. Dan after that, korang akan tunggu untuk dia release crypto dekat korang lah. Macam method quick tu, sama je, lebih kurang 2 minit ke 5 minit lah. Okay, yang ni pun sama juga, dalam 2 minit ke 5 minit. Tengok, dia terus masuk ke dalam korang punya wallet. Cepat je proses. Okay, so korang boleh klik pangkah. Okay, macam tadi korang boleh check korang punya order, klik kat sini, tanda kertas ni. Okay, so ada ni RM150. Sebetulnya korang kata rekod yang korang dah beli complete. Okay, so korang boleh check dekat bahagian wallet. Okay, korang klik dekat sini atas ni, yang ni, dan korang klik dekat bahagian fiat. After that korang klik dekat tanda mata ni untuk tengok amount. Okay, ada amount tu $34.66. Okay, so bila korang menggunakan P2P method, okay, dia akan terus masuk ke dalam fiat wallet dulu before masuk ke dalam spot. Kalau guna quick tu, dia terus masuk auto ke spot. So bila masuk dekat sini, okay, apa yang korang kena buat, korang kena transfer masuk ke dalam pot. Okay, so korang klik dekat sini, transfer.
Okay, sebabkan kita nak pindah daripada fiat masuk ke dalam spot, so korang klik dekat sini, ubah dia. And then token tu, sebab korang tadi kan beli USDT kan, so korang ubah je kat sini, korang pilih USDT. Okay, nampak dia ada amount available dekat bawah ni, available 34.66. korang klik all, dan after that korang klik transfer. Asset have been transferred to your spot account, go trade now. Ah, barulah kita boleh trade. So bila korang buka dekat asset pun, korang pergi dekat bahagian USDT, yang ni kolom untuk spot lah. Ah, sini boleh klik, ataupun korang boleh klik kat atas ni, pergi dekat bahagian spot, okay? Klik dekat bahagian USDT, klik dekat bahagian spot fund, ada amount. Ah, tengok, tadi ada 400 lebih kan, dah bertambah jadi $500. Ah, nampak tak? So bila korang dah deposit duit ke dalam account exchange UOB Global dan dah pindahkan dia dekat dalam spot account, pindahkan ke dalam spot account, barulah korang boleh trade. So korang, kalau korang nak trade, korang pergilah dekat bahagian trade ni. Okay, dan korang boleh pilih mana-mana coin yang korang nak trade lah. Okay, sebagai contoh, kalau sebagai contoh korang nak trade Dogecoin. Okay, so korang klik dekat sini USDT, korang klik dekat sini. Okay, so korang boleh search dekat sini Dogecoin, D-O-G-E. Okay, kalau tak ada dekat sini, korang boleh cari dekat sini USDT. So dia ada Doge USDT. Contoh lain, korang nak trade Shiba Inu, Shiba. Okay, ni ada Shiba Inu, korang boleh trade. Okay, korang klik kat sini Shiba Inu, dia akan keluar macam ni lah, pair Shiba Inu USDT. So bila korang tengok dekat sini available amount dekat bawah ni, okay, kita ada 500 USDT, korang boleh beli Shiba lah. So kalau korang nak beli Shiba, korang boleh masuk ke amount berapa banyak Shiba yang korang nak beli. Okay, ataupun boleh guna percentage dekat bawah ni, 25% daripada korang punya capital, 50% daripada korang punya capital, ikut suka lah. Dan korang boleh pilih harga dekat atas ni. Itu saja untuk hari ni, kita jumpa di video yang akan datang.